Apakah hukum kita bunuh semut dengan sheltop sebab terlalu banyak dalam rumah? Jika semut tadi telah merosakkan, memudaratkan kita, merosakkan barang, merugikan, baru boleh bunuh dengan sheltop. Kalaulah dia duduk elok-elok, dia tak merosakkan kita pun, kita spray, pokoknya haram, tak boleh. Tunggu dia rosakkan harta kita, tunggu dia rosakkan badan kita, gigit ke apa ke, tunggu dia rosakkan makanan kita, tunggu dia rugikan kita lah. Aha, bila tunggu bila dia rugikan kita, dia mudaratkan kita, masa tu baru boleh. Selagi dia tidak mudaratkan kita, tak boleh bunuh.